A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala udwana 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu rasulihil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli ala Muhammad. Terima kasih Sabri Das. Kali ini jarang jadi Johan ni. Sabri Das, orang pertama, diikuti oleh siapa tadi tu? Hafiz Syarafi, Hafiz Kamisa, Misa, Coach Amy. Coach Amy pun awal 6 top 5. Cik Akmal Musa, Zanita Ismail, Zaris, Saidil Lamid, Baba Hassan, Allahumma. Haji Rahim pun top 15. Haji Rahim Singapura, Raja Nurbila, Haji Zainun daripada Canberra Singapura. Awal juga ya. Cik Akmal Musa, Nazmi Ani, Abrar Aziz, Lina Mukmin, Muhammad Nur Fitri. Subhanallah ya. Siapa tu? Hanisa Hassan, Roziza Mustafa, Zahra Maknur. Wah, ni yang awal ya. Haji Rahim dah sebut tadi, Zahri dah sebut, Misa dah sebut. Kak Syuk dah terus share. Terima kasih, share terus, share. Aisyah Yang, Peter Tan, good morning to Abah. Yes, thank you Peter. Dita Welita, Aida, Adi Bob ya. Siapa lagi ni yang dah awal-awal ni ya. Aisyah dah, Kak Syuk sudah, Kefrizol pun dah share terus. Rosie William Z terus share ya. Terima kasih ya. Muhammad Saudi Cik ya, Nur Aisyah Zakaria, Saida Lamid sudah. Cikgu Mokhtar Nordin dah masuk kelas. Cikgu Mokhtar ya, Erin Mat Said, Badul Alam ya. Oh, laju sangat ni. Tak sempat tengok. Like dan share guys, like dan share. Masina, Coach Amy Al Fakir, Siti Khadijah, Syarul Hamid, Suhaili Hamid dengan Syarul Hamid, kawan lama tu ya. Hakim Syahrudin, Jihan, Wong Jawa masuk, Janatul Nisa, Waridah Kayemas pun dah ada ya. Nur Rafida, Nur Raiza ya, Lita Welita, Kalsum tambah. Lawat 122 dah share. Tanya hari ni hari Ahad ya. Jalipah Kapah, Asmana ya, Asmana Mana, Rifah Marjan dah ada, Syarifah Ifah dah ada, Siti Khadijah Anis, Yati Rasul, subhanallah ya. Lepas tu siapa tu? Milk Ducati tu, Kak Sab Hussein, Zainal Hassan, Rifah Marjan dah ada, Syarifah Ifah dah sebut, Ramlah Zul, 149 shares, like dan share to 10 groups. Syamsinar, Litawa, Ismailul Osman dah ada, Siti Afsakula, Sahbanun Ahmad, Rajman Pinudin, ni jangan jumpa ni. Ainun Bayakbari, like dan share pada 10 group, 10 geng. Tumilah Roslan, kau Rosie William dah sebut tadi, Julie Nur, ya, Cikgu Nazrin pun dah masuk. Lepas tu Sabrida dah awal-awal tadi, Mun Maismah awal, Alice Eliza, Ramlah Ghani. 173 dalam kelas sekarang share. Terima kasih. 185, Ina Zalina, morning to you guys. Terima kasih. Ni jangan jumpa terima kasih ni. Akila Nur, Wan Zakia, Fazliza, Acik Dela ya, Nurul Afzarina ya, Said Imran, ini pun selalu juga ada. Mas Najwa, Ainun Wari dan sharing. Terima kasih Ainun. Siti Ajar, 187 dah share. Terima kasih. Adi Rozi, Ji Fadil, terima kasih. Ji Zainab Hassan, Ahya Zaini, 185 share. Sikit lagi. Amika Nurji Siong ya, Merais, Siti Ajar, Cik Ikin, dari mana anda berada ya, tirakan. Siti Mariam, Sol Solihin, Jebon dah ada. Nur Hafiza, Sabrida seorang awal tadi dah 205 orang. Siti Mariam, Izzah Haliza, terima kasih. Muhammad Said Cik ya. Jangan lupa sedekah subuh, kata Ina Zalina ya, tamniah ya. Jangan lupa sedekah subuh dan berdoa. Zabiah Ludin, Sol, Zulfia Zafia ni, ni geng lama ni. Syarifah ni, Cik Agama Musa, Puan Zainul dah sebut, Siti Mariam, Nur Hafizah. Okey. So, yang mula-mula yang masuk ya, sekarang lebih kurang 200 orang dalam kelas, 200 lebih share. Tahniah, terima kasih. Today is Sunday.
22 bulan 5. Happy birthday to you guys yang menyambut hari lahir ini. Untuk mereka yang berumah tangga semalam, Angah Aliyah ya Penia Fazil ya, selamat pengantin baru, bahagia til jannah bersama pasangan. Syukur alhamdulillah. Ya, Ulil Anwar ya. Ulil Anwar dia punya pasangan. Semalam tak apa pergi ke Kelang ya, dan terima kasih Pio Salman, semalam kita pergi ke open house ya, semalam sempat ziarah saudara yang sakit di ICU hospital ya. Banyaklah yang sempat kita lakukan semalam, syukur alhamdulillah ya. Dan hari ini Tok Abah bersama keluarga ya, rehatlah ya, bersama cucu anak cucu, ada lunch bersama dan sebagainya insyaallah ya. Dan untuk mereka yang sakit, maka kita doakan agar semuanya sehat sejahtera, bertambah sembuh, Allah ampunkan dosa dan sembuhkan penyakit step by step ikut jadual Allah ya. Allah knows best when to cure you guys. So ya, tak perlulah kita minta doa untuk segera sembuh, sebab semua perkara yang Allah lakukan ada dia punya scheduling, ada dia punya reason, rhyme and reason. Alright. So topik pagi ni yang Tok Abah nak bawa is brand new topik lah, sebab kita berbincang tentang bagaimana jadi orang bermanfaat sampai 17 hari ya, lebih 2 minggu. Jarang Tok Abah ada topik begitu panjang ya, tapi sebab benda tu sangat penting. Tapi the next topik ni mungkin pun sama panjangnya, 17 ke 18 ataupun lebih depending on kita punya ilham, iaitu tips bagaimana nak sentiasa ceria dan bahagia. How to be happy, how to be cheerful and happy throughout our life. Of course there are ups and downs, ada masa kita sedih, ada masa kita stres, tapi how by and large, secara umumnya kita nak sentiasa ceria. Bukan sentiasa lah, kita untuk cuba ceria dan bahagia sepanjang hayat, because our life is so short to be unhappy. We have the right to be happy, and being happy is up to you in most cases. Dan Tok Abah akan juga terangkan hasil kajian psikologi ya. Rupanya hasil kajian psikologi, mereka yang yakin bahawa mereka dapat mengawal diri mereka, dalam diri mereka untuk bahagia ataupun sebaliknya, jauh lebih bahagia, at least 32% much happier than mereka yang bergantung kepada situasi, circumstances untuk bahagia. Yalah, cakap senanglah, kalau kita lepas gaji, bahagialah. Kalau anak-anak semua sihat, bahagialah. Kalau jiran-jiran kita baik-baik, tak kacau, tak mengata, bahagia. Dia kadang bagi syarat untuk bahagia. Ya, dan kata orang tu membayangkan bahawa persekitaran, the circumstances, the environment that influence their happiness. Padahal happy or otherwise is depending on you. Walaupun orang mengata awak pilih untuk ceria, you cannot please everybody on earth. Dan anda tidak boleh hidup untuk memberi kepuasan hati pada orang lain. Awak akan kecewa. Ya, berkata seorang sarjana, kita bahagia sebab diri kita, bukan sebab orang yang di sekitar kita, sebab orang yang disayangi ke, ataupun benda yang kita dapat. Aku kalau ada rumah 7 bilik, aku akan bahagialah. Ini syarat yang sia-sia lah. Ya, kalau dapat alhamdulillah, no harm be that. Tapi jangan put that as a criteria to be happy. Aku kalau gaji 30,000 sebulan, bolehlah ceria dan bahagia. Ini gaji cuma 15,000. Boy. Ya. Siapakah orang kaya? Orang kaya yang rasa cukup dengan apa yang mereka ada. So kita kena belajar ya, bagaimana kita nak mengawal diri kita agar kebahagiaan yang memang ada dalam diri kita, yang kita boleh kawal sebenarnya dengan izin Allah ya, kita boleh kawal diri kita untuk bahagia. Yalah, kalau ada kematian dalam keluarga, kalau awak rumah baru terbakar, takkanlah nak bahagia ceria. Come on guys, be reasonable. Ada perkara, circumstances yang tidak dapat diatasi, tapi overall ya, Tok Abah pernah tengok orang kena interview, rumahnya baru lepas hanyut, dia tinggal tangga je, rumah dia hanyut habis lepas tangga, tapi dia masih senyum. Dia kata alhamdulillah, keluarga saya semua sihat, walaupun saya tak ada rumah, semua 100% harta benda kami semua hilang. Ini yang ada cuma selai pinggang baju di badan kami yang kami ada, tapi saya bersyukur. Dia senyum, walaupun senyum dalam pahit, tapi dia redha. Dia masih mempamerkan kebahagiaan di luaran lah ya, walaupun rumah dia habis. Ni banjir berlaku awal tahun ni lah ya. Itu orang yang luar biasa hebat ya. Luar biasa hebat, yang faham bahawa segala-galanya terpulang pada diri kita. You can still be happy despite all odds
Kalau you choose to be happy, ya, of course, apa ni, up to a point lah, ya. Janganlah, kenapa senyum-senyum ni? Alah, anak aku baru meninggal. Itu bukannya orang yang hebat, itu orang yang tak berapa siuman. Anak baru meninggal, dia ketawa pula, dia happy pula. Something is not right. Rasul SAW pun bersedih, ya, masa kematian ahli keluarga. Allahumma salli ala Muhammad. Okey. Ya, so kita akan membicarakan tentang tips bagaimana kita nak sentiasa ceria dan happy, sebab kajian demi kajian mengesahkan bahawa when you are happy, you can produce your best. Hanya bila kita ceria dan gembira, kita mampu menghasilkan yang terbaik. 304 orang dalam kelas, 300 share. Wow, terima kasih Norisul, terima kasih Norisul. Ya, Kutut Molin dah masuk. Good morning madam, good morning to you pretty lady. So Srabidadas, Lina Jolina pun dah masuk. So Muhammad Saiful dah masuk. Hamidah Abdullah, terima kasih, ya. Siapa ni? Rosmaini Damanik. Wah, ya. Terima kasih banyak, ya. Lepas tu Salamiah Sariman, Siti Mariam, Nita Azman, Yati Setia, Cik Zah, terima kasih. Nani Triana, Sarina Abdul Malik, Rozi Miriam dah sebut. So, ya betul Tok Abah kata Rozi William, gaji 30,000 pun kalau tak bahagia tak guna. Betul tu. Betul tu, ya. Yang kita nak. Oh, Siti Mariam pesan tentang sedekah subuh. Hasnah Syahri, terima kasih. Hani Ida, Abdul Hamid Hazali, Kak Syuk pun ada. Aidarina Muhammad Rashid. Okey, betul. Ya, Anida Elias, Nita Azman, ya. Siapa ni? Syuhada Syakirin Abdul Manab, dia Jawi, ya. Mat Waji Semaun. Geng-geng Pak Pamiun, ya, Semaun. Siti Mariam. Ya, betul. Didi Zari, Faizal ni. Oh, salam dari Perth. Faizal ni banyak kali join kita, ya. Orang dia sekarang bermastautin di Perth, Australia, ya. Ya, Panglima Perang Helang Merah. Tu dia. Tok Abah 2 hari lepas kat Teluk Panglima Garang, ya. Wedding anak Cik Kadir, ya. Allahumma rahmatullah, si Ashraf. Takeshi Kanishiro dah ada. Uswatun Hasanah, Sabaria Muhammad, ya, dan yang lain. Okey. Tuan-tuan puan-puan, 350 orang dalam kelas, 322 share. Okey, that is good number. Try to like and share with other people so that 500 people can be in our every life and benefit from what we discuss. How to be happy, how to be cheerful throughout our life, yeah, under normal circumstances, yeah. So because happiness is up to you. You can control happiness inside you, yeah. Betul lah. So okay, sebelum tu lupa, ya, Tok Abah, program kita kali ini dibawakan oleh webinar yang akan berlangsung pada hari Selasa. Webinar pada 24 bulan Mei ialah webinar Supervisor as the Problem Solver. Ada ramai yang mendaftar dan ramai, ya, hampir separuh daripada peserta adalah mereka yang nak beli nak dapatkan recording, video recording. Instead of attending the webinar secara online tapi live, tapi mereka ada tugas, tanggungjawab dan halangan. So mereka mendaftar untuk dapatkan nota dan juga rakaman video. Wow, yeah, more than half the participant kau. So hebat, ya. So come guys, masih ada masa lagi. So just talk to your bosses, send your supervisors, your leaders, your penyelia to our program. Kita akan share 180 tips bagaimana nak mengenal diri, mengenal X Factor, bagaimana nak menginspirasikan staff, bagaimana nak menegur staff, bagaimana nak menyatukan staff, dan banyaklah, ya, tips yang Tok Abah akan kongsikan based on 35-40 years of experience in the field. Yeah, so it is worthwhile, yeah. Satu packs RM69. 2 pizza, 2 large pizza, ya. Satu bucket ayam, ya. Ya, untuk satu family, ya, RM69, RM70, ya. Itu sekali makan habis. Tapi ini santapan makanan rohani, makanan jiwa yang berkekalan, ya, sampai sepanjang hayat, sampai 7 keturunan, insya-Allah. 7 keturunan akan dapat manfaat, ya. Itu kata kajian. Tapi Tok Abah pilih bukan 7 keturunan, sampai kiamat akan dapat manfaat kalau kita amalkan tips positif yang kita akan kongsikan. 180 tips bagaimana nak jadi penyelia atau supervisor yang jadi problem solver, membantu kelangsungan organisasi, insya-Allah. Alright. So itu dia. Dan of course webinar kita dibawakan oleh ini pun seronok ni. Pada 6 Jun Tok Abah dan Cikgu Saiful akan berduet untuk membawakan program ini, bukannya cara online, cara offline dalam kelas.
Ya, 9 pagi sampai 4:30 petang. 9 Jun, psikologi di tempat kerja. The psychology at work. Bagaimana mengenal diri, mengenal orang lain dan mengenal antara perbezaan gender. Sebab di mana-mana pun kita berada, dari rumah tangga sampai ke tempat kerja, ya, ada laki-laki, ada perempuan, ada bos perempuan, ada bos laki-laki, ya, kita banyak. Tapi kebanyakan kita tak mengenali, ya, gender, sampai kita ada banyak konflik, banyak permasalahan, gagal menyatukan hati, membentuk kesaksian roh, dan kata orang tu bekerjasama, sinergi, ya. Itu yang kita akan bincang, the psychology at work, ya, yang sangat menarik, sangat penting dan sangat bermanfaat lah, ya. Programnya bila 9 Jun, semua ada link kat atas tu, ya. Alright, okay. So, of course, tip pertama, kita tadi dah bagi hint, ya, tapi secara official, ya, tip pertama untuk sentiasa ceria dan happy, okalah, find the true meaning of your life, ya. Kita ni Tuhan cipta, Tuhan kirim ke dunia sebagai hamba, sebagai as a servant of God, ya, sebagai hamba dan sebagai khalifah, as the vicegerent of God, ya, on this earth. So, pertama-tamanya semualah apa agama pun yang dianuti, jaga ibadah sebaik mungkin, rapatkan diri dengan Tuhan, rapatkan diri dengan Allah. Allah akan repair hubungan kita, situasi kita, dan bahagiakan kita. Yang memberikan kita segala-galanya adalah Tuhan. Yang memberikan kita bahagia dan selesa dan selamat dan sihat dan sejahtera semuanya adalah Allah SWT. Jadi kalau kita kurang ajar, kurang asyam kepada Tuhan, do you think you can be happy? Malahan Tok Abah selalu ceritakan, kalau anda nak mencari pasangan, kalau orang yang bakal pasangan anda itu meninggalkan Tuhan, ya, dia tak kisah tentang agamanya, ya. Orang yang tinggalkan Tuhan, kalau orang itu tinggalkan Tuhan, Tuhan pun dia tinggalkan, kamu kena tinggalkan dia. Sebab kalau Tuhan pun ditinggalkan, ini kan pula kamu, kata Imam Syafi'i. Itu langkah pertama. Foundation kepada kebahagiaan, keceriaan yang hakiki ialah taat kepada Tuhan. Because your happiness is from God, ya. Sebenarnya, hakikatnya. Dan ingat, I am not a religious person. Tok Abah ni bukannya ustaz. Tok Abah ni orang faham psikologi, faham komunikasi, orang sains, ya, yang belajar sains, ya. Tak pernah belajar agama secara formal. Jadi, tapi masih berpegang pada basic yang sama, ya. Mana mungkin kita dapat kebahagiaan yang sebenar kalau kita tidak rapat diri dengan Tuhan, sebab Allah lah yang memberikan kita kebahagiaan. Satu. Yang keduanya, tip yang sangat powerful, yang sangat simple, sebenarnya overuse klise sampai kita terlepas pandang, ya. Awak nak bahagia, pernah minta pada Tuhan tak untuk bahagia? Do you pray to God to be happy? Sebab Tuhan bertindak seperti sangkaan hambanya. What you intend to do, what you plan, what you believe, your paradigm will determine your level of performance, or what the endowments that God will give to you. Allah bertindak seperti sangkaan hambanya. Jadi kita betulkan cara berfikir dan betulkan doa kita. Doakan kita. Doa, ya, doa. Masukkan dalam doa, wahai Tuhan, jadikan aku sentiasa ceria, bahagia, bersyukur, berterima kasih, insaf, ya. Minta doa, berdoa. You ask, I give it to you. Ud'uni astajib lakum. Engkau minta, aku perkenan. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah berfirman, mintalah, doalah, aku akan bagi pada kamu, aku akan perkenankan. Aku dah doa banyak kali pun, ribu-ribu kali, tak nampak pun, tak senang pun. Awak minta kekayaan, tapi Allah bagi awak sihat, tak sakit, anak-anak, pasangan semua sihat, ya. Itu bukan syarat untuk bahagia ke? You ingat bahagia itu bila dapat pendapatan besar, rumah besar, kereta mewah dan sebagainya. Is that it? Contohnya, badan sihat ni berapa nilainya? Mata awak tak pakai cermin mata, mudah 50. Berapa nilainya? 1 bilion? Come on guys. Ya, awak masih hidup pada umur 70. Berapa nilainya? Awak masih boleh menyumbang, ya, walaupun dah bersara. Berapa nilainya? Awak dapat panjang umur, dapat berjumpa dengan cucu. Ayah tahu, Allahyarham ayah tu Abah ada lebih kurang
40 cicit kot. Bukan cucu, cicit. Cicit pun 40 orang. Dan meninggal umur 93. Bahagia tak? Bahagia, bersyukur. Bersyukur sangat. Ya, contoh. Contoh ya. So, there are so many things in our life that can make us very, very happy, truly happy, but we tend to overlook because we focus on something else, that we tend to overlook the mundane reality that really make you really happy. Badan sehat, jiran yang baik, rumah yang selesa, tak bocor, tak ini, ya, pasang bab sampai berpuluh tahun, bertahun-tahun tak terbakar. Ada kereta tak rosak, ada jiran-jiran tak mengacau, ada sedikit sejemput tanah depan tu, tak ada lalang tumbuh kat situ. Semua kebahagiaan. Ada kucing tak meragam, tak sakit, tak bergaduh, tak bising, tak berak mengata-kata. Semua rezeki, semua benda yang boleh buat awak sangat-sangat bahagia. Ya, kadang-kadang kita tidak masukkan dalam doa kita untuk benar-benar bahagia. You ask, I'll give it to you. Who say so? God say so. Ud'uni astajib lakum. Mintalah, pasti aku perkenan. Jadi kalau kita minta benar-benar untuk bahagia dalam erti kata yang sebenar-benarnya, anda akan bahagia. Ya, banyak berdoa untuk happy. You want to be happy, but you don't pray to be happy. You pray for so many things, but you overlook the necessity to ask, wahai Tuhan, jadikan aku bahagia, ceria, bersyukur dengan apa yang ada, dan nampak kehebatan. Ya, ada orang bahagia sebab nampak pokok-pokok bunga di luar rumahnya. Ya, tengok embun atas rumput, dia bahagia bila jalan atas rumput dengan kaki ayam. Bahagia sangat dapat jalan atas rumput sebab dia tahu bila jalan atas rumput, atas tanah, dia detox the whole body system from the radiation, from the gadget, from the all the barang-barang, peralatan kat rumah yang mengeluarkan radiasi, TV, microwave, electronic goods and all those things, semua ada radiasi. Ya, you punya wifi-nya itu ini macam-macam, ya. Tapi kita tak perasan. Ya, so berjalan atas tanah akan detox. Ya, akan menghapuskan, ya. Deradiation. Deradiate, your whole body system. Subhanallah, ya. Sometimes happy sangat kalau main dalam hujan. Happiness can mean so many things to many people. Ya, tengok cucu ketawa, senyum-senyum bising. Ada atuk nenek dengan cucu dia bergaduh, bising-bising, dia happy sangat. Dia happy sebab yalah, cucu yang walaupun bising, walaupun menangis, tapi dia happy sebab pertamanya dia syukur sebab ada cucu. Dia happy. Keduanya, dia happy sebab telinganya masih dengar cucunya menangis, bergaduh. Telinganya masih okey. Nampak tak? Alamak, aku dengar cucu aku kat luar tu bising. That means my hearing is still okay. Happy tak? Happy. Kalau tak ada, tak boleh dengar. Dan kita keluar pula, kita nampak cucu kita, ya, mata kita masih dapat melihat. Happy sangat, bersyukur sangat. Dan Tok Abah ada 6 orang cucu, happy sangat sebab ada cucu. Sempat melihat cucu dan berdoa untuk dapat cucu tu makin besar, membesar dan berkembangkan karenah masing-masing. Malam tadi Tok Abah duduk atas treadmill ni, adalah sampai sikit cucu yang bernama Aizan. Tok Abah, ya, dirty, ya, dia remove. Dia pun tak perempuan tu. There, one more, there. Ya, tak perempuan. There, one more. Semua benda kotor yang ada atas treadmill disuruh Tok Abah cuci. Bu cucu aku ni, patut dia. There, one more. There. Satu-satu disuruh kita buang. Seronoknya main dengan cucu malam tadi. Ya, Allahumma salli ala Muhammad. Ya, so guys, langkah kedua untuk to be truly happy and cheerful, masukkan dalam doa kita whatever you want to achieve in life as part of your mental programming. Okay, tu sebabnya nombor 3 pun, choose to be happy. Set your program, no matter what. Tok Abah bila I'm going to repeat, Tok Abah selalu pesan pada semua orang yang ada masalah, baik masalah kerja, masalah rumah tangga, masalah hubungan, masalah apa pun, saya kata, Tok Abah akan cakap pada orang yang bermasalah ni, you have 3 alternative. Ada 3 pilihan. 1, jangan buat apa-apa dan sengsara. Ini awak ada jiwa mangsa. Aku memang sengsara, aku difitnah, aku memang
apa nak buat dah nasib aku. Dia sengsara. Dia tak buat apa-apa, tapi dia sengsara. So, kalau kita menghadapi sebarang situasi, any circumstances that you face, satu, awak boleh just take it as it is, ya. Kata apa nama, accept it, apa nama, lying back lah, ya. Dengan tidak membuat apa-apa, awak sengsara, jiwa hamba. What can I do? Ya, orang dah mengata aku, apa nak buat? Aku terpaksa dah tahan, terpaksa derita, tak apa sengsara. Aku kena tipu, apa nak buat? Dah nasib aku. And you do nothing about it. Satu, jangan buat apa-apa dan sengsara. Nombor dua, do something drastic. Do something drastic. Lawan balik, pukul balik. Ya, kalau bergaduh, bercerai-berai. Ya, kalau bergaduh, berhenti kerja. Berhenti kerja. That is drastic. Contoh, ya, step number 2, which can be positive or negative depending on the situation. Tapi normally, when you do something drastic, you may tend to regret. Biasanya akan menyesal. Biasanya lah, tak semestinya. Itu kan ada konsep gila talak, menyesal, ya, apa nama menjilat ludah balik lah, whatever lah terminologi yang digunakan. Nombor 2, ya, extreme action. Sometimes extreme situation demand extreme action. Ya, when the goings get tough, the tough gets going. So, nombor 2. Nombor 3 yang Tok Abah selalu recommend. Nombor 3 is overhaul yourself. Overhaul yourself. Ya, perbaiki diri kita secara 360 dan buat yang terbaik and be happy no matter what. So, katalah konflik, bos benci kat kita, bos cari pasangan kita, kita ubah diri kita 360. Buat yang terbaik, doakan bos, ya, be cheerful no matter what, ya, tebalkan muka, ya, buat macam tak ada apa berlaku and carry on with your life. Tengok apa jadi. Try for 1-2 months, tengok apa jadi. Many things will happen. You change yourself. You change and transform yourself 360, apa jadi? Tuhan akan jadikan semua makhluk, semua benda, semua orang, semua kehidupan di sekitar awak berubah sama. So choose to be happy no matter what. Step nombor 3. Nombor 1, don't do anything and suffer. Nombor 2, extreme action that you may or may not regret. Step number 3, change yourself inside and outside and revamp, overhaul, ya, jadi orang baru and move forward. Be happy no matter what. Itu minimum 3 solution. Tapi there are many ada pecahan-pecahannya lah kan. Ada pecahan-pecahannya secara detail. Tapi ini basic principle ada 3 lah. Sekurang-kurangnya ada 3 alternatif. Bukan tak ada pilihan, ada. The choice is yours. Alright, you make the shot, you call the shots, you make the decision. Ini point nombor 3. Pilih untuk bahagia, ya, no matter what. Orang mengata aku, tak apalah, mulut dia. Mulut tempayan mana boleh tutup, ya. Ya. Mulut tempayan, bukan. Mulut tempayan kita boleh tutup. Mulut orang boleh tutupkah? Bolehlah kot. Yang bagi dia makan, tertutup kejap mulut dia, ya. Ataupun waktu dia tidur, tunggu dia tidur, ya. Maka tapi orang dalam tidur pun mengigau tau. Mengigau, bercerita dalam tidur. Ada juga tak tutup mulut. Allah, banyak cerita yang tak apa ingat dan kau sebab ketawa tadi tu. Ya, orang tua kan banyak pengalaman, banyak kisah, banyak anecdotes in life that can cheer us up, ya. Sebab tak apa banyak membaca kisah-kisah yang menggembirakan, ya. So nombor 1, jaga ibadah. Nombor 2, banyak berdoa untuk ceria dan bahagia dan bersyukur. Nombor 4, ya, awak pilih untuk happy, ya, pilih untuk happy. Dan yakin Tok Abah telah kenal diri sikit-sikit dan Tok Abah terus program. Aku akan cuba untuk bahagia dan aku akan cuba bahagiakan orang lain dalam usaha untuk aku bahagia. So I choose to be happy no matter what. Yeah, because I am the leader of my small home, ya, of my small community. Kita ni semua pemimpin. Ya, seorang pemimpin kena berubah dahulu sebelum orang yang dipimpin dapat berubah. All of us are leaders. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatih. Kamu semua adalah pemimpin dan kamu akan dipertanggungjawabkan ke atas kepemimpinanmu. So kita sebagai pemimpin kena jadi orang positif, orang yang ceria, orang yang bahagia. Kalau pemimpin tak happy dan ceria, anak buah sengsara.
Ya, bila seorang pemimpin masuk pejabat dengan senyuman, the whole organisation, the whole jabatan, the whole office brightens up. Kalau bapa atau mak masuk rumah dengan senyuman, happy, maka the whole household happy. Termasuk kucing-kucing pun happy tengok. Oh, tuan aku ya, my master masuk rumah dengan senyuman. The weather is clear. The weather is clear. Kucing pun seronok. If you got my drift. Kata orang Amerika ya. You got my drift. You understand, man? You are bad, man. Okay. Ya, tahu apa? Belajar tahun 70-an, 80-an di Amerika ya. So, terbawa-bawa pengen mereka lah sikit-sikit ya. Mudah-mudahan tidak yang negatif. Choose to be happy no matter what. Ya. Okay. Nombor 4 berkaitan dengan nombor 3 tu ialah ini yang Tok Abah buat ya. Sejak tahun 82 Tok Abah belajar, masa tu tengah buat PhD dalam bidang Organizational Psychology ya, di School of Organizational Communication. So apa nama Tok Abah fokus kepada Organizational Psychology. Seronoklah ya. Ini macam mana nak merangsang manusia, macam mana nak merangsang pekerja yang bermasalah, macam mana nak merangsang bos-bos jadi hebat, macam mana nak membangunkan organisasi, macam mana nak memperkasa team building, bagaimana nak mengatasi pekerja-pekerja yang bermasalah, bagaimana nak negotiate, bagaimana nak monitor coaching. Itu semua part and parcel of my study lah tahun 80-an. Banyak yang bukan tak relevan, kena update lah sampai sekarang. Sebabnya bila Tok Abah nak buat program macam yang akan datang pada 24 hari Selasa depan, 24 Mei, iaitu supervisor as a problem solver, is part and parcel of my study dulu lah ya. Memang my apa nama area of specialization. Bagaimana nak memotivasikan pemimpin, bagaimana nak membangun pemimpin, bagaimana nak menginspirasikan pekerja. Dan anda dulu daripada pekerja naik ke supervisor, tapi because of Peter's principle punya situation, you are promoted to a level of incompetency. Awak dah tak dapat menjalankan tugas dengan sempurna sebab tak cukup ilmu, tak cukup pengalaman, tak cukup pendedahan, tak cukup tunjuk ajar lah ya. Sebab peranan baru, situasi baru, tanggungjawab baru, kena ada skill and knowledge baru. Gitu. Itu sebabnya Tok Abah terpanggil untuk buat program pada 24 bulan Mei, Supervisor at the Problem Solver. Seronok. InsyaAllah berbaloi 180 tips akan dikongsikan dalam masa 3 jam. Ya, insyaAllah ya. Come ya, please. Ada link kat atas tu ya. Jangan tanya macam mana nak join. Ramai tanya. Ada link kat atas, kat komen pin kat atas tu ya. Dan of course, kalau you want to work better as a leader, as a worker, as a manager, as a whatever you are in the organisation, kita datang program pada ini secara live ya, secara offline dalam kelas di DIFKA, Dewan Inspirasi Fadilah Kamsah, Seksyen 7 Bandar Baru Bangi. Pada 9 hari bulan Jun kita buat program dalam kelas, ikut SOP, daripada 9 pagi sampai 4:30 petang, psikologi di tempat kerja. Tok Abah akan berduet dengan Cikgu Saiful ya. Kita punya CEO dan kita punya personality IKIM dan TV3 dan banyaklah ya. Dia popular, lebih popular dari Tok Abah sebenarnya ya. Kita akan bincangkan tentang psikologi tempat kerja. Dia memang ada apa nama Executive Psychology Program yang dia ikut dulu ya. Dia ada apa nama belajar di Universiti Melaya Executive Psychology. Seronok ya. Memang hebatlah ya dengan bidang dia. Okey ya. Oh ya, jangan lupa ya, ramai semalam yang bertanya pada Tok Abah. Yang Tok Abah, program kita juga dibawakan oleh Excel Plus ya. Ni Excel Plus ni ialah makanan tambahan untuk anak-anak umur 2 tahun ke atas. 2 tahun sampai umur 80 tahun masih relevan ya. Untuk apa? Untuk lebih fokus, untuk lebih bertenaga, untuk lebih apa nama ceria, asbab lah ya, untuk mudah belajar, mudah beri tumpuan, mudah ya. Bila dah mudah tumpuan, bertenaga, mudah belajar, kesannya in the long run jadi pandai. Bukannya makan terus pandai dah ya. Ini dia punya apa nama kata tu apa ni, apa nama, disokong oleh Didi and Friend sebagai dia punya ikon, dia punya mascot. Tok Abah cari perkataan mascot, selalu start dengan perkataan mascot. Mascot pada Excel Plus ni ialah Didi and Friends. And of course ada Tok Abah di situ. Gambar Tok Abah pun ada. Tok Abah pun join dengan Didi and Friends. Kita buat berapa episod ya dengan Didi and Friends. Tok Abah dikartunkan, kau melampau betul, tapi seronoklah ya. Didi and Friends and Tok Abah ya. So ni dah dalam pasaran dah
dia punya basic formula sejak 15 tahun yang lepas. Dah ratus ribu orang yang dapat manfaat. So kita update ni kita, dan kita ada kurma, ada susu awal lembu, ada vitamin C, ada susu, ada DHA, ada pemanis yang bukan gula, ada biji teratai. Teratai ni ada aura ketenangan. Allah punya kuasa ya. Aura kasih sayang ada daripada bunga ros. Aura menghalau setan iblis paranormal ni ada daripada daun bidara. Contoh ya. Dalam bawang putih pun ada aura menghalau. Sebenarnya baik orang putih baik ataupun orang yang tak berapa putih, dia gunakan bawang putih untuk menghalau makhluk halus ni. Nampak tak? Jadi dalam ni kita berbual lotus seeds yang kajian satu dunia mengesahkan, membawa ketenangan, fokus ya, keseimbangkan otak kanan kiri dengan izin Allah. Ni semua so kita masukkan bahan-bahan based on research ya, yang maka ialah bila kita dah tengok dia punya impak dan dia punya hasil kajian dan impak, wow. Ya, alhamdulillah. Ya, sampai ada yang anak yang kencing malam stop kencing malam sebab dia lebih tenang, lebih balance, lebih seimbang, kurang stres. Kadang kencing malam juga boleh stres. Ya, umur pun baru 17, kencing malam biasalah kan. Umur 17 tahun kencing malam, gila. Tak apa pernah mengkaunsil seorang wanita yang nak berumah tangga, umur dia baru 26 tahun. Dia start kencing malam bila nak nikah. Dia gemuruh. Ya, 20, bayangkan pengantin baru kencing malam atas tilam. Apa cerita? Tak lagi pengantin jantan. So tak apa, cek, oh dia stres. Lepas tu kita pun bagi nasihat dan kaunseling, settle. Pernah tak apa mengkaunsil seorang lelaki naik pangkat ke supervisor. Dia kencing malam, umur baru 34. Umur 34 tahun mula kencing malam sebab naik pangkat, sebab rupanya stres. Dan faktor-faktor lain lah. Ni kes yang pernah, yang anak kencing umur 2-3 tahun, biasalah, come on guys. Tapi alhamdulillah ya, bila ramai anak yang kencing malam ya, dia start ambil Excel Plus rasa coklat yang sangat lazat. Jauhkan dari kanak-kanak ya, sebab dia sangat lazat. Rasa macam coklat, ya Allah, tak apa makan pun patutlah cucu aku adik minta. Tak, dia takkan ada overdose, tapi wasted ajalah. InsyaAllah ya. So ada link kat atas tadi tu. Ni untuk anak-anak. Dan bila mak bapak berikan melabur sikit untuk anak-anak, maka mak bapak berubah. Haramkan perkataan negatif kat rumah. Bacakan kat kepala anak kita dengan Fatihah, ayat kursi, alam nasyrah, contohnya ya. Dan bawa rezeki yang berkat ke rumah tangga, suasana rumah tangga jadi bahagia ya. And all those changes in the whole family, because this sebagai precursor, maka wow, satu family akan berubah, anak-anak akan dapat manfaat, 7 keturunan akan ada impak. Ikut kajian orang lain lah, 7 keturunan. Tapi Tok Abah kata bukan 7 keturunan, sepanjang hayat. Entah berapa puluh keturunan, ratus keturunan, InsyaAllah. Okay. So semua ada kat link kat atas tu ya. Jangan tanya macam mana. Semalam ramai tanya macam mana nak order. Ada link kat atas tu ya, kat komen pin kat atas, InsyaAllah. Okay, sambung. Bagaimanakah tips untuk sentiasa ceria dan bahagia? Kenapa sibuk sangat nak ceria bahagia? Dan Tok Ahmad sebut kemarin dia, barang siapa yang susah nak ceria, yang susah nak mempamerkan keceriaan, dia akan akhirnya jadi orang yang tak tahu bagaimana nak ceria. Tok Ahmad cerita kisah seorang sahabat yang dia tak boleh senyum. Dia memang jenis yang muka dia senyum dia, ya Allah, semahal-mahal, lebih mahal daripada brilian. Ya, payah nak tengok dia senyum. Sejak Tok Ahmad kenal, sejak muda sampailah umur 50-an, 60-an, tak pernah nampak dia senyum. Tok Ahmad bayangkan kat rumah macam mana ya, digurau dengan isteri, dengan anak-anak. Macam mana ya? Sebab kajian psikologi, orang yang susah nak mempamerkan keceriaan, akhirnya hilang sensitivity untuk ceria. Wow. Bila awak ada gerak batin, awak tak respon, awak tak baja kemampuan untuk cakna melalui gerak batin, lama-lama gerak batin awak jadi sirna, jadi tawar. Awak dah tak ada gerak batin dah. Your intuition jadi kaput. Sebab awak tak respon, tak appreciate gerak batin itu, tak membajai potensi sifat ataupun bakat yang ada. Intuition ya. Contoh. Jadi kalau nak ceria, belajar untuk senyum pada benda-benda kecil. Janganlah tengok kata senyum, tengok apa benda senyum kat lizard apa? Apa nama lizard? Cecak. Kat cecak senyum. Itu kalau banyak sangat senyum, terlampau bahagia, anda akan diinstitusikan di tempat yang sangat bahagia. Hospital bahagia.
Itu tempat yang sangat bahagia kan? Hospital bahagia. Dia semua orang senyum tanpa sebab. Alah, tak faham pula. Kau jangan buat pasal. Okey. So, apa yang Tok Abah buat? Tip nombor 4. Sejak tahun 82, Tok Abah tengah buat PhD. Masa tu anak yang sulung lahir. Pada 11 Oktober 1982, Tok Abah dapat ilham. Bagaimana nak sentiasa ceria dan bahagia sepanjang hayat. Dengan ikhtiar kita ni kadar mu'allak. Ya, kadar mubram tak boleh ubah. Anda laki-laki, anda perempuan, anda orang Jawa, anda orang Bugis, itu tak boleh ubah. Ya, anda dilahirkan kat kampung, anda dilahirkan kat mana, itu tak boleh ubah. Takdir mubram. Tapi takdir mu'allak ya, apa yang kita boleh usaha untuk berubah, dan Allah akan berikan kita ikut kita punya usaha. Wa allaisa lil insani ila ma sa'a. Sesungguhnya kamu akan dapat apa yang kamu usahakan. Ni takdir mu'allak, kata guru-guru Tok Abah lah. So apa yang Tok Abah buat ialah Tok Abah programkan otak Tok Abah tetap malam, ya, dengan wahai Allah, ni selepas solat taubat 2 rakaat, selepas istighfar 100 kali. Kenapa? Sebab Nabi berpesan, Hasan Basri yang menguar-warkan untuk semua masalah dalam dunia ini, semua masalah, solusinya ialah bertaubat. Ini based on hujahnya ialah pada surah Nur ayat 10 ataupun surah Nuh ayat 10 hingga 12. Surah Nur ayat 10, cuba cek ya. Lepas tu Google juga surah Nuh ayat 10 hingga 12, tengok. Based on those meaning of the verses, anda akan yakin, wow, no wonder lah Tok Abah cakap based on what Hasan Basri kata, semua masalah dalam kehidupan dapat diselesaikan dengan bertaubat, repentance, minta ampun pada Tuhan. Semua masalah kita akan settle step by step, one by one. Ya, okey. So selepas solat taubat, istighfar, maafkan semua orang, Tok Abah pun programkan otak Tok Abah tiap-tiap malam since 1982. Sebab 1982 Tok Abah dapat ilmu, jangan tidur dalam keadaan yang negatif. Don't go to bed in negativity. Marah, dendam, fed up, benci, whatever. Jangan tidur dalam keadaan negatif. Sebab apa yang kita rasa sebelum tidur akan diulang-ulang oleh subconscious mind sepanjang tidur. Amat rugi. So I prefer to senyum, solat taubat, istighfar, dan maafkan semua orang sambil tersenyum. Ya Allah, besok pagi kalau aku masih panjang umur, kejutkan aku pukul 5.30 ke pukul 6 pagi dalam keadaan ceria, good mood, sehat, ya, bersemangat untuk pergi kerja. Dan tetapi kalau besok aku ditakdirkan meninggal dunia, matikan aku dalam husnul khatimah. So Tok Abah programkan tiap malam since 11 October 1982, the day my first daughter, my first child was born. Happened to be a girl. She's a lawyer now, yeah, a good one. So alhamdulillah. So Tok Abah programkan otak, and Tok Abah share dengan Tok Mak mulai hari ni. Kita ada anak sulung, jangan tidur dalam keadaan negatif, dalam keadaan tidak bersyukur, dalam keadaan yang marah, dendam, fed up, kecil hati, merajuk. No more. That is the thing of the past. Since 82, dan tiap malam tu akan program. Malam tadi pun, ya Allah, kalau aku masih panjang umur, kejutkan aku pukul 6 pagi, besok pagi dalam keadaan yang sehat, ceria, good mood, ya, bersemangat untuk buat every life ke, untuk bekerja ke, untuk bersama cucu ke, whatever, ya. Programkan otak. Tetapi seandainya besok aku meninggal dunia, matikan aku dalam husnul khatimah. And the whole night, our subconscious mind is reminding, bangun pagi dalam keadaan sehat, ceria, good mood, bersyukur, berpositif, ceria, sehat, good mood. Dia akan ulang-ulang oleh subconscious mind sepanjang malam. Nanti kalau ada peluang, kita akan cerita tentang konsep sleepwalking, sleep thinking, Ini buku yang Tok Abah baca tahun 2000. Some of you have heard from me the concept of sleep thinking. Berfikir dalam tidur, selesaikan masalah anda dalam tidur. Ya, jadikan tidur anda untuk cari solusi kepada masalah anda yang berat-berat. Ada kaedahnya, ada psikologinya, ada ilmunya bernama sleep thinking. Google sleep thinking. Apa prosedur, apa maksudnya, apa kaedahnya, apa hasilnya. Subhanallah. Ya, Maha Suci Allah. Kenali diri kamu, kamu akan kenali kehebatan Tuhan kamu. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu.
Barang siapa kenal akan diri, dia akan kenal Tuhannya. Subhanallah, Allahu Akbar. Ya? Okey. Programkan minda tiap malam untuk sentiasa positif, untuk sentiasa ceria. That's what you get, insyaAllah. Perasan tak? Anak kita, cucu kita yang menangis-menangis sebelum tidur, dalam tidur dia, dalam tidur pun dia terisak-isak. Sebab pengalaman akhirnya sebelum tidur ialah menangis. Maka dalam tidurnya, peristiwa yang menyebabkan dia menangis akan diulang-ulang oleh subconscious mind, dia terisak-isak. Orang yang, anak yang, cucu yang tersenyum-senyum sebelum tidur, dalam tidurnya dia senyum-senyum. So, isteri kalau terbangun pukul 3-4 pagi, cuba tengok wajah suami. Adakah dia tersenyum? Artinya, dia bahagia sebelum tidur. Ataupun dia berkut ataupun terisak-isak menangis. Suami awak dalam tidur terisak-isak. Ada benda yang dia tak dapat, dia kecewa, dia sedih sebelum tidur. Ini ikut kajian. Dan pengalaman Tok Abah yang berpuluh-puluh tahun punya pengalaman. Hidup dah 70 tahun kan. So, this is not a joke. Ini serius. Serius ya. So, programkan minda tiap malam secara positif. Dan anda akan perlahan-lahan mendampingi kebahagiaan, menjejakkan kebahagiaan dan keceriaan sepanjang hayat, insyaAllah. Alright? Okay. So, Tok Abah wrap up. Last one. Last one. Sebab Tuhan itu ganjil, kita stop kat nombor 5. Ganjil. Untuk today lah ya. Oh, dah sebut pun tadi. Nombor 5 ialah dah sebut. Ya, tapi secara tidak langsung. Ya, rupanya untuk happy, untuk ceria, ya, jangan lupa amalkan yang Tok Abah dah sebut ribu-ribu kali. Solat taubat 2 rakaat, istighfar 100 kali, maafkan semua orang, tidur mengiring ke kanan, programkan otak sebelum tidur, ya. Senyum dan senyum dan senyum sambil berzikir, senyum sambil berzikir mengiring ke kanan, sebab when you sleep on the right side of your body system is at their maximum calmness. Dapat pahala berarti ikut sunnah ya, dapat pahala sepanjang setiap saat tidur mengiring ke kanan dapat pahala. Kalau kita niat tidur itu ikut sunnah, setiap saat dapat pahala. Tidur 200% lebih nyenyak, badan kita akan sihat, IQ akan maintain, tidak akan kena Alzheimer disease insya-Allah. Tak akan kena Alzheimer disease insya-Allah kalau tidur mengiring ke kanan. Ini ikut kajian ya. Ikut kajian. Subhanallah, Allahu Akbar. Fantastico. Fantastic, syukur alhamdulillah. Ya. Okey, insya-Allah. Nanti kita akan sambung lah ya. Apa nama besok hari Senin. Mungkin kalau panjang umur dan kita ada peluang kita akan sambung esok pukul 7 pagi insya-Allah ya. Bahagian kedua, tips untuk sentiasa ceria dan bahagia. Tapi ingat ya, kita punya janji temu kita pada hari Selasa. Hari Selasa 24 bulan Jun, Tok Abah akan bersama mereka yang telah mendaftar untuk supervisor as the problem solver. Nota cantik, Tok Abah excited ya. Dan ramai yang dah mendaftar, ramai yang mendaftar untuk dapatkan video dan nota saja. Mereka tak dapat attend sebab ada kerja lain. And yet mereka mendaftar. Satu kepala RM69. 2 pizza, 1 bucket chicken. Allah, sekali makan steak pun dapatlah satu steak yang murah. Dia kalau Angus dapat ke? Angus boleh dapatlah. Dia kalau Wayu tak dapat. Tak dapat 1/3 pun kalau RM69. Maksudnya santapan rohani, santapan minda yang akan mengubah dengan usaha kita ya, mengubah diri kita 7 keturunan, 10 keturunan sepanjang hayat. Harganya RM69. Kalau dikatakan mahal juga, I rest my case lah. Ya. So come ya. Ni masa dah suntuk ni. Join ya, cepat minta izin daripada bos besok ya. Bos insya-Allah akan luluskanlah ya, supervisor at the problem solver. Ya, dan beritahu anak saudara, kawan-kawan, WhatsApp group, join Tok Abah ya, jom ramai-ramai. Sebab Tok Abah tak buat lagi dah sepanjang tahun. Mungkin sepanjang hayat pun. Umur dah 70, can go anytime. So take advantage while we are still around ya, nanti takut-takut menyesal ya. Ya, tuai padi antara masak. Esok jangan layu-layuan. Intai kami antara nampak, esok jangan rindu-rinduan. Okay, guys, 24 Mei ya, supervisor at the problem solver. 9 Jun, the psychology of work ya, psychology at work. Itu pun seronok juga, itu ada. Dan of course untuk mereka yang ada cucu, ada anak umur 2 tahun sampai umur 78 tahun, dapatkan Excel Plus perasa coklat, insya-Allah akan membantu. Sedikit pelaburan oleh mak ayah
akan dapat di samping ganjaran, akan dinikmati, akan bahagia, akan bersyukur anak-anak, ya, berketurunan-keturunan, insya-Allah, ya. So sangat luar biasa, mudah-mudahan dapat membantu. So happy birthday, happy anniversary, selamat pengantin baru, selamat bertugas, selamat beropen day, selamat buat kerja-kerja amal, selamat bonding day, selamat jalankan yang terbaik, jadikan hari ini hari terbaik, mana tu hari ini hari kita yang terakhir. Ila liqa, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.